Puluh. Berpuluh. Baru buka guni eh. Baru buka guni. Tak buka banyak. Saya buka separuh eh. Kita tunjuk dulu contoh sikit. Malam ni siapa nak selepas solat terawih 9:30. Lebih kurang. Okay, 9:30. Okay, 9:30 malam ni. Kasut daripada saiz 8 UK, 7 UK, 8 UK, 9 UK, 10 UK, 10.5 UK. 10.5 UK. Cara customer. Yang mana nak kasut saiz besar dah. Malam ni ada kasut saiz besar. Selalu tanya saiz 10, saiz 10.5, malam ni ada 10, 10.5. Saiz 11 ke atas saya tak jumpa weh. Saiz 10, 10.5, 9 banyak. New Balance. New Balance leather tu. Kulit bang, kulit. Kulit. Siapa cepat dia dapat. Yeezy, Yeezy. Yeezy, Yeezy, Yeezy. Hui. Naik. Siapa cepat dia dapat. Siapa cepat dia dapat. Fila. Fila pun ada. Adidas pun ada. Okay. Kasut bola. Kasut bola ada 2-3 pasang kasut bola. Likok pun ada ni. Cak ayam. Cak ayam saiz 8. Cak ayam saiz 8 UK. Cak ayam saiz 8 UK. Ya. Ni super sikit tu. Nanti kita buat keluar lagi. Kita jual separuh-separuh. Kita jual separuh-separuh. Naik high cut, naik high cut. Naik high cut. Okey. Malam ni 9:30 malam. Malam ni 9:30 malam. Malam ni jumpa pukul 9:30 malam. Okay, 7 UK, 8 UK, 9 UK, 10 UK, 10.5 UK. Kita habiskan lebih kurang ada berapa pasang ni? 10, 20, 30, 40, 50 pasang. Kalau boleh habis malam ni 50 pasang, kita pun habis 50 pasang malam ni. Kalau tak habis 50 pun tak apa. Ramai tanya saiz besar kan? Malam ni banyak saiz besar. Saiz 7, saiz 8. Okay. Saiz 9, saiz 10, 10.5, iaitu 10.5, Adidas Gazelle, Adidas Superstar, ni Adidas, Anu Azim, New Balance, Conway, macam-macam ada, Fila ada, Asics ada satu. Pilih yang mana nak, pilih. Okay, malam ni 9:30 malam. Malam ni 9:30 malam. Sekarang tak boleh nak jual lagi. InsyaAllah harga tak mahal bang. Harga tak mahal. Harga tak lebih 60. Harga tak lebih 60. Yang ini kasut baik. Ya, kasut pilihan. Kasut pilihan. Tapi nak pakai raya tak ada. Nak pakai raya tak ada. Pakai lepas raya. Pakai lepas raya. Okay. Nak malam ni boleh klik, boleh follow, boleh on notification 9:30 malam. 9:30 malam. Okay, saya tak buat dekat page ya. Saya buat dekat FB saya. Dekat page tak ada orang. Saya buat dekat FB saya. Sampai-sampaikan pada kawan-kawan malam ni pukul 9:30 malam. Ada lagi ni kat guni tapi saya malas nak buat keluar. Aduh. Banyak lagi. Yang tu kita buat lepas haya. Yang tu kita buat lepas haya. Tak ada tempat nak simpan. Okay, malam ni 9:30.